Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sekarang Ustaz berada di Bandar Baru Bangi, sedang menikmati aiskrim Moktis istimewa, yang mana di antara keistimewaan yang Ustaz dapat rasai ialah bahawa gula apung daripada Sarawak, produk tempatan, dan begitu juga madu daripada Yaman yang cukup istimewa, yang cukup sedap, dan boleh merasai, kerana yang pentingnya kita dapat menikmati rasa yang cukup enak, dapat menghilangkan dahaga, dan yang paling penting ialah kepuasan kita menikmati produk Moktis yang istimewa ini. Dan Ustaz jemput semua sekali datang untuk sama-sama kita merasai nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga bila kita dapat menikmati nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala, rezeki daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kita bertambah bersyukur bahawa kita berada di tempat yang cukup indah, cukup nyaman, cukup selamat untuk kita menikmati keindahan yang Allah sediakan kepada kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.